Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita sambung belajar buat latihan praktis kendiri 6.1B iaitu berkenaan dengan membuat dan menentusahkan konjektur tentang titik dalam rantau dan penyelesaian bagi suatu ketaksamaan linear. Untuk menentukan suatu titik yang diberi itu terletak pada rantau yang mana, ada dua kaedah yang boleh digunakan. Kaedah yang pertama ialah dengan cara memplotkan graf. Jadi kita lihat dahulu kaedah yang pertama iaitu dengan cara memplotkan graf. Okay, soalannya, lukis garis lurus Y bersamaan dengan 2/3 X tolak 2 untuk nilai X di antara 0 dan juga 3. Plotkan titik-titik yang dinyatakan ini dan tentukan sama ada titik-titik yang diplot memuaskan persamaan dan juga ketaksamaan yang diberi. Jadi, langkah pertama kita perlu melukis dahulu garis lurus yang memenuhi persamaan Y 2/3X tolakkan dengan 2. Jadi, untuk melukis garis lurus, kita hanya perlukan dua titik sahaja, dua titik koordinat sahaja. Jadi, nilai X dan juga nilai Y. Nilai X boleh dipilih di antara 0 dan juga 3. Mana-mana nilai X. Jadi, katakan kita pilih x-nya 0, satu lagi x sama dengan 3. Daripada sini, kita boleh cari nilai y dengan cara mengganti masukkan nilai x ke dalam persamaan. 2/3x 0, kita gantikan, tolakkan dengan 2, selesaikan. 2/3 darab 0, 0, 0 tolak 2, negatif 2. Jadi, untuk x sama dengan 0, y-nya adalah negatif 2. Okey, ulang langkah yang sama untuk mencari nilai Y apabila X-nya 3. Okey, gantikan tempat X dengan 3, kemudian selesaikan. 3, 2/3 darab 3 akan dapat 2, 2 tolak 2 sama dengan 0. Jadi di sini untuk X 3, Y-nya 0. Jadi untuk lebih jelas, kita lukiskan graf pada kertas grid. Okey, ini dia kertas gridnya. Lukiskan terlebih dahulu paksi Y. Okay, ini ialah paksi Y. Ini tandakan paksi Y, kemudian paksi X. Okay, di hujung ni tandakan X. Kemudian kita tandakan skala yang seragam. Menggunakan skala yang seragam, tandakan nilai di sini 1, 2, 3, 4. Okay, untuk paksi Y juga sama, di atas ini 1, 2, 3. Yang di bawah negatif 1, negatif 2, negatif 3. Okey, langkah berikutnya ialah tandakan titik koordinat yang telah dikira tadi. Yang pertama ialah 0, negatif 2 dan satu lagi 3, 0. 0, negatif 2, jadi sini titiknya dan 3, 0. Jadi kita menggunakan pembaris sambungkan kedua-dua titik ini. Jadi kita akan dapat satu garis lurus. Seterusnya, tandakan titik-titik yang terlibat. Okay, yang pertama, titik koordinat 3, 1. 3, 1, okey, ini ialah 3, 1. Yang kedua, 2, negatif 2. X 2, Y negatif 2. Okey, di sini kedudukannya 2, negatif 2. 1.5 dan juga negatif 1. 1.5 ialah di antara 1 dan 2. Kemudian Y negatif 1, okey, ini dia kedudukannya 1.5 negatif 1, 3 negatif 2, X 3, Y negatif 2. Okay, ini 3 negatif 2 dan akhir sekali pada 1 negatif 1. 1 X 1, Y negatif 1. Okay, kedudukannya okay, di sini. Sekarang kita tentukan yang mana satu memenuhi persamaan dan juga ketaksamaan yang terlibat. Jadi yang pertama ialah untuk Y bersamaan dengan 2/3 X tolak 2. Ini bermaksud titik tersebut terletak pada garis lurus, iaitu titiknya ialah titik 1.5 dengan negatif 1.5 negatif 1. Untuk kedudukan Y lebih daripada 2/3 X tolak 2 dan Y kurang daripada 2/3 X tolak 2. Seperti yang telah dipelajari sebelum ini, untuk garis condong ke kanan
atau ke kiri ataupun melintang, kedudukan di atas adalah sentiasa lebih besar. Manakala yang di bawah adalah lebih kecil. Jadi kita lihat di sini untuk garis ini condong ke kanan, bermaksud memenuhi yang ini, bentuk ini. Yang kawasan di atas adalah lebih besar. Jadi titik yang berada di atas ialah titik 3, 1 dan satu lagi ialah 1, negatif 1. Untuk yang Y lebih kecil pula yang berada di bawah garisan, itu titik yang terlibat 2, negatif 2, satu lagi 3, negatif 2. Jadi itulah jawapannya. Seterusnya kita lihat pula cara menentukan rantau suatu titik tanpa melukis graf, iaitu dengan cara membuat pengiraan. Jadi kita lihat untuk soalan A, daripada persamaan linear yang diberi Y bersamaan dengan 4X tolak 5, jadi kita kirakan di tengah-tengah ini, biarkan Y, kita tandakan, ini tidak pasti sama ada lebih besar sama dengan atau lebih kecil, jadi kita gunakan tandaan ini. Okey, sebelah kanan ialah 4X tolakkan dengan 5. Jadi uji dahulu untuk titik koordinat yang pertama iaitu 2, 4. 2 bermaksud nilai X dan 4 ialah nilai Y. Jadi daripada sini nilai Y ialah 4. Nilai X kita gantikan dengan 2. Okey, 4 darab 2 tolakkan dengan 5. 8 tolak 5 sama dengan 3. Jadi 4, di sini 4 lebih daripada 3. Kita boleh gantikan ketaksamaannya sebagai Y lebih daripada 4X tolakkan dengan 5. Jadi untuk titik yang pertama, ia memenuhi rantau Y lebih daripada 4X tolakkan dengan 5. Untuk titik B pula, kita gunakan kaedah yang sama. Y sebelah kiri, sebelah kanan ialah 4X tolak 5. Jadi, koordinat yang kedua ialah X-nya 3, Y-nya 7. Jadi Y kita gantikan dengan 7, X kita gantikan dengan 3 tolak 5. Okay, 4 darab 3, 12, 12 tolak 5 ialah 7. Jadi di sini 7 adalah sama dengan 7. So dalam bentuk persamaan, kita tuliskan Y bersamaan dengan 4X tolak 5. Jadi titik yang kedua ini memenuhi persamaan Y sama dengan 4X tolakkan dengan 5. Titik C pula, koordinat kosong negatif 6. Jadi X kosong Y negatif 6. Okay, sebelah kiri Y, sebelah kanan ialah 4X tolakkan dengan 5. Jadi Y ini bersamaan dengan negatif 6. X kita gantikan dengan kosong tolak 5. 4 darab kosong kosong, kosong tolak 5, negatif 5. Jadi antara negatif 6 dan negatif 5, negatif 6 adalah kurang daripada negatif 5. Jadi ini bermaksud ketaksamaan yang memenuhi titik ini ialah Y kurang daripada 4X tolak 5. Jadi untuk titik D dan E, kita boleh gunakan kaedah pengiraan yang sama untuk menentukan rantau yang terlibat.